Bilakah kita makan, Ipin? Eh, kau dah mati ke, bro? Saya lapar. Dah 2 tahun kitorang berpuasa. Semoga kitorang hari ini boleh makan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Upin, Ipin, mari berbuka. Kau dengar tak? Adakah kita bermimpi? Ini realiti, Ipin. Yay! Kitorang boleh makan ke opah? Iyalah, korang tu cucu opah. Eh, ia keros. Mari kita makan, Ipin. Yay! Duduklah. Jangan banyak cakap. Makanan kitorang mana, Opa? Hari ini korang hanya makan angin. Makan angin banyak-banyak. Nanti korang boleh jadi avatar. Ha, nanti Opa boleh jadi apa? Yip-yip. Saya tak suka angin lah, Opa. Betul. Kitorang nak nasi. Bersyukur korang masih boleh makan. Dah makan cepat. Kitorang tak boleh terus macam ni, Ipin. Kau nak buat apa? Jom ambil nasi opa. Okey. Lari cepat, Ipin. Okey. Ipin. Beraninya budak-budak ni. Masa untuk saya guna senjata rahsia. Kenapa ni?